الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Sadaqallahul Azim. Yang bermaksud, apakah kamu menyangka yang kami ciptakan kamu sia-sia sahaja? Sesungguhnya kepada kami kamu tidak akan dikembalikan. Al-Mu'minun 115. Sadaqallahul Azim. Alhamdulillah. Berbahagia dan hormati Al-Fadhil Ustaz pengurus masjid, yang dihormati staf dan kuasa pengurusan masjid Putra Heights, yang dihormati Ashabul Fadilah, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, dan yang dikasihi, yang diraikan seluruh para jamaah, tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Pertama-tama, alhamdulillah, kesempatan yang berkat pada malam ini, marilah sama-sama kita merafakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas nikmat yang amat berharga. Sesaat bila mana kita dapat berada di pentas ilmu yang sebegini, di tempat yang paling berkat, iaitu di masjid, di majlis yang paling mulia
halaqah ilmu yang disebut Nabi sebagai taman syurga, satu nikmat yang bukan kepalang, nikmat yang besar. Justru seorang yang benar-benar beriman pada Allah Subhanahu wa taala akan sentiasa meletakkan tapak kakinya di tempat yang seberkat ini, walaupun dalam kesibukan urusan harta benda, urusan dunia, pekerjaan sekalipun. Kan orang yang beriman dipercaya yakin inilah jalan-jalan yang akan membawa ke syurga, sesuai dengan hadis Nabi SAW yang patut melekat di jantung hati kita bila masa. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannati. Sesiapa sahaja yang berjalan meletakkan tapak kakinya di jalan ilmu, Allah akan permudahkan jalannya untuk ke syurga bila sampai masa dan waktunya nanti. Itu satu keyakinan yang ditanam oleh Nabi kepada umat baginda sallallahu alaihi wasallam. Satulah saya sebut sentiasa sebagai peringatan, muhasabah diri sendiri dan motivasi kepada semua rakan taulan. Sebanyak mana pun urusan kerja seharian kita, sesibuk mana pun dalam urusan harian kita dengan soal-soal keduniaan, biarlah dari hidup kita ini ada ruang masa untuk kita menapak kaki ke masjid. Biar ada. Sekalipun kita sibuk dalam urusan keduniaan, harta, keluarga, pangkat, rezeki, apa sahaja, biarlah di celah-celah kita sibuk itu, biarlah tapak kita berada dalam keadaan menuju ke tempat ibadat. Saya sebut ini bukanlah sesuatu yang kecil bagi saya rasakan, tetapi ini satu benda yang besar. Sebab kata Al-Imam Al-Ghazali rahmatullahi ta'ala, bila sampai saat ketikanya nanti di padang mahsyar, yang bercakap bukan kita lagi dah, tetapi athar, kesan-kesan amalan kita akan bercakap. Sehingga telapak kaki pun akan bercakap. Kemana kaki melangkah, kemana kaki telah pergi selama hidup dahulu, akan bercakap. Jadi kata Imam Al-Ghazali, kali itulah keadaan kita di padang mahsyar nanti. Hujahnya kita dengan hidup ini bukan lagi berpaksi atas suara atau lidah semata-mata, tapi amalan kita. Maka pasti kata Imam Al-Ghazali, orang yang paling beruntung, yang paling berjaya, aflah wa anjah, adalah orang-orang yang menghabiskan banyak masanya dalam kebaikan demi kebaikan. Itulah yang paling anjah wa aflah, beruntung lagi berjaya. Justru tuan-tuan dan puan-puan semua, di saat kita masih ada upaya kaki boleh melangkah, ada upaya untuk menuju ke masjid siang dan malamnya, ada upaya untuk kita datang ke rumah Allah yang berkat ini, kesihatan masih baik, itulah peluang kita. Tapi di saat kita dah hilang segala kekuatan dan keupayaan, kaki tak boleh melangkah, kesihatan pun terjejas, upaya fizikal pun dah tak mampu, tak sesuai pada masa itu, apa kita ada lagi? Yang kita ada dua perkara sajalah. Yang pertama, boleh jadi penyesalan, an-nadmu, yang ada bersama kita saat itu, dah tak boleh melangkah ke mana-mana, kesihatan terjejas. Yang kita dua saja. Pertama, an-nadmu, penyesalan. Penyesalan. Kita mula menyesal, kenapa aku tak
pergi ke rumah Allah, ke masjid masa aku sehat walafiat? Kenapa aku tak habiskan masa di surau di rumah Allah ketika masih berada dalam keadaan tenang? Itulah penyesalan kita, an-nadmu. Dan yang kedua yang akan bersama kita pada masa itu ialah bukan penyesalan semata-mata, tetapi kebimbangan al-khawf, iaitu ketakutan. Kalau aku mati dalam keadaan ilmu tak cukup di dada, apa nasib aku di alam kuburnya? Kalau aku meninggal dunia dalam keadaan ilmu tak cukup di hati, di dada, apa nasib aku di pada mahsyar? Masa timbullah ketakutan. Kedua ini yang kita paling takut berlaku kepada kita semua, saya termasuk. Bila ada penyesalan, tak ada maknanya lagi. Bila ada ketakutan, tak ada artinya lagi. Di belum tibanya penyesalan, ketakutan, maka inilah saat ketikanya siapapun kita, saya termasuk bercakap ini, maksimumkanlah penggunaan masa, tenaga, waktu, kesihatan, maksimumkan supaya telapak kaki kita ada hujahnya depan Allah nanti. Masa kita berhujah depan Allah, tenaga kita ada hujah depan Allah nanti. Itulah sebabnya dalam satu hadis yang sahih, peringatan bersama. Ini hadis yang saya kira ramai orang ketahui tentangnya, tetapi kita lupa dalam banyak keadaan. Dalam satu hadis Nabi bersabda kepada kita, antara kata Nabi SAW daripada hadis Abi Barzakh Al-Aslami radhiyallahu anhu, la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Seorang manusia tak berganjak telapak kakinya di padang mahsyar, tak ke kanan, tidak ke kiri, bahkan tegap, dalam keadaan berdiri tegap, tak berganjak hinggalah disoal 4 perkara. Hatta yus'ala an arba'in. Itu hadis yang sahih. Anu amrihi fima fa'ala fih, tentang umur kemudian dihabiskan. Dan umur itu tuan-tuan babitkan kesihatan, membabitkan kelapangan masa kita yang kita miliki tentang umur. Fima afna, kemana kita habiskannya. Yang kedua, an syababihi fima ablah, tenaga kita, kemana kita telah tumpahkan masa hidup dahulu. Tenaga boleh bangkit, bangun, duduk, berjalan, laju, slow, perlahan, tak ada masalah. Kesihatan, tenaga kita, kemana kita tumpahkannya. Fima ablah. Yang ketiga, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah, tentang harta benda yang diraih, dicari malam siang, dari mana sumbernya, ke mana pula dibelanjakannya, infak ataupun tidak, sumber bagaimana dan infaknya ke mana. Yang ketiga, yang keempat, wa an ilmihi fima fa'ala fihi, tentang ilmu apa yang dah kita raih masa hidup dahulu. Kita belajar tentang ilmu ketuhanan, ilmu akidah, ilmu ibadat. Ada dah ilmu di dada kita. Fima fa'ala fihi, bagaimana kita habiskan ilmu tersebut kalau kita belajar. Amal ke tidak ilmu itu, cari ke tidak. Ini semua hal-hal yang telah disabdakan Nabi. Seawal Nabi sebut itu kepada kita, belum pun kita hadapi kematian. Jadi tuan-tuan, di atas paksi itulah, maka saya kira mukadimah ini adalah mukadimah yang penting untuk kita semua. Walaupun di kalangan tuan-tuan dah dengar acap kali peringatan sebegini, tapi sesuai dengan topik kita lah. Saban bulan saya akan bercakap tentang persoalan kematian dan hari kiamat. Terkaitkan, kerana hidup ini mesti diperingatkan tentang hal-hal demikian. Satulah kata Imam As-Suyuti rahmatullahi alaihi, hati akan lebih bahagia bila iman dipasaknya, dan hidup akan lebih tenang bila amal dilakukannya. Kita akan lebih tenang hati kita
bila iman kita pasakkan, dan kita akan bahagia bila amal kita lakukan, insya-Allah. Jadilah harapan kita bersama yang bercakap mohon kepada Allah keselamatan, kemenangan, kejayaan, termasuklah kita semua yang hadir pada malam ini. Amin ya rabbal alamin. Sambungan bicara kita pada bulan yang lepas, iaitu pada tanggal 19 Julai yang lepas, kita masih bercakap dalam bab yang pertama, iaitu tentang persoalan kematian dan pengharapannya. Dilarang kita minta mati, tak boleh minta mati, tetapi pasti mati akan datang kepada kita. Sambungan pada malam ini, para ulama berkata, kematian bukanlah sebuah hal yang meniadakan atau menghilangkan masalah, tetapi kematian adalah sesuatu yang memutus keterkaitan roh dan jasad, serta memisahkan keduanya. Pergantian kondisi dan perpindahan dari alam ke alam yang lainnya. Dan Allah telah memberikan nama kepada kematian dengan musibah. Sebagaimana Allah berfirman dalam ayat surah Al-Maidah, fa asabatkum musibatul mauti, maka kamu ditimpa dengan musibah, itu kematian. Kata pengarang kitab kita ini, iaitu Al-Imam Al-Qurtubi, dia kata apa? Al-mautu laisa bi'adam mahadin wala fana'is sarf. Ini bahasa Arab. Saya baca terjemahan Melayu, tapi bahasa Arab dengan saya ada pada malam ini asalnya. Dengan kata beliau bahawa kematian bukanlah sesuatu yang menghilangkan masalah sebenarnya. Bukan kematian itu seolah-olah selesai. Bila mati selesai. Tidak. Kematian bukan segala-galanya. Kerana segala-galanya pas kematian. Ini falsafah kita kena pegang. Kerana mungkin ada orang kata dah mati, matilah, apa masalah? Dah mati, tubuh dah hancur, tulang belulang dah hancur, tak ada apa dah. Kata Al-Qurtubi, tidak sebenarnya. Kematian bukan hal yang menghilangkan masalah, tetapi kematian adalah sesuatu memutuskan keterkaitan roh dengan jasad kita. Subhanallahil azim. Maknanya kematian adalah satu perjalanan untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan Al-Imam Al-Ghazali sendiri dalam kitab dalam soal kematian menyatakan bahawa al-mautu siratun ila rabbillah, ila rabbina, kepada Tuhan kami. Bermaksud kematian adalah perjalanan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita tak pasang tuan-tuan, kematian satu perjalanan bertemu Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya kata Al-Imam Al-Qurtubi, kematian adalah suatu perpindahan ke alam yang lain, dan ia merupakan sesuatu yang boleh menimbulkan musibah, menimbulkan bencana, menimbulkan masalah. Kenapa? Kalau kematian yang tidak ada di sana kekuatan, kematian yang kosong dengan ilmu, kosong dari iman, kosong daripada takwa dan agama, masalah. Kalau tuan kaitkan hadis yang bacakan tadi, 4 perkara ditanya oleh Allah kepada kita. Yang pertama tentang umur kita, dihabiskan ke mana. Yang kedua tentang tenaga kita, ditumpahkan ke mana. Yang ketiga tentang harta benda kita, dari mana sumber pendapatan, ke mana kita infakkannya. Yang keempat tentang ilmu, kita belajar tidak. Tuan-tuan perhatilah, keempat perkara ini tak sepatutnya ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa nak ditanya tentang umur? Kan dah mati. Nak tanya tentang soal harta, kan dah mati. Nak tanya tentang tenaga, kan dah mati. Nak tanya tentang ilmu, kan dah mati. Sepatutnya macam itulah, tapi tidak begitu rupa-rupanya. Rupa-rupa selepas kematian
Allah timbulkan balik hidup kamu berapa lama? 60 tahun sebagai contoh. Datang nak kira umur kamu 60 tahun, ke mana kamu habiskannya? Artinya selepas kematian ada musibah menimpa kita. Dengan maksud yang lain, ini yang kita paling takut. Kalaulah kematian saya dan tuan-tuan dalam keadaan usia kita 60 tahun, 70 tahun itu penuh dengan kejahatan, kemaksiatan, tak sempat kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa jawapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Ini kita paling takut. Tapi sekiranya amalan kita sempurna, ibadat kita laksanakan dengan penuh keinsafan, hatta 100 tahun sekali jangan bimbang. Itulah modal utama kita. Sebab itulah kata para ulama, panjangnya usia maksiat dan kebaikan itu keuntungan. Kita panjang usia dalam kebaikan, itu satu keuntungan. Kerana selama kita hidup dalam usia panjang, amal soleh kita banyak, amal baik banyak, itu satu keuntungan, membahagiakan kita. Satulah tuan-tuan, persoalan umur, usia, ilmu, tenaga dan harta benda ini adalah satu musibah. Bila sampai waktu ketikanya di padang mahsyar nanti, kalaulah semua itu tak diurus dengan baik masa kita masih hidup di atas bumi Allah yang terbentang luas ini. Itu satu hakikat. Yang keduanya ialah bila Allah sebut tentang musibah, fa asabatkum musibatul mauti, lalu kamu ditimpa musibah kematian. Kata para ulama tafsir antara Al-Imam At-Tabari, Al-Qurtubi, kata mereka musibah ini dalam dua makna. Musibah yang pertama ialah kematian kerana kufur kepada Allah Azza wa Jalla. Itu musuh paling besar sekali. Mati kematian bagi orang kufur, orang kafir, musibah paling besar. Sebab dia mati tak bertuhankan Allah Subhanahu wa taala. Itu musibah yang paling besar. Ada musibah yang kedua yang dimaknakan oleh Allah dalam maksud ayat ini, kata Imam Al-Qurtubi termasuk Imam Tabari, ialah ujian. Dalam bentuk ujian kepada siapa? Orang yang beriman. Sebab orang beriman, ada kalangan kita mereka yang beriman dan masih mengekali maksiat. Ada orang beriman bersih hati kepada Allah lalu tak ada maksiat, baik keampunan. Itu ujian. Kepada siapa? Orang yang beriman tetapi kekal dalam maksiat. Orang kafir memang musibah sungguh, satu malapetaka. Itu bukan urusan kita, tak bincang. Yang kita nak bincang ialah musibah kepada kita yang mungkin dalam keadaan beriman tetapi ada maksiat yang kita bawa. Maksud yang mudahnya, tak sempat kita bertaubat, tak sempat kita mohon keampunan kepada Allah, tapi kita beriman. Sebab orang beriman, tuan-tuan, walaupun dalam dadanya iman tak besar mana, tetapi tetap dianggap beriman di padang mahsyar. Walau kana fi qalbi mithqal dzarrah, walaupun dalam hati ada sekecil tanda iman, itu orang beriman. Batulah kita beruntung sebenarnya. Beruntung dengan maksud yang lain, selama kita hidup sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ada akidah, yang ada iman walaupun sekecil ataupun sedikit kulit bawang, kita ada harga lagi si Allah Subhanahu wa taala. Yang kita paling takut kalau mati kufur, murtad, itu paling takut. Tapi kalau kita mati dalam keadaan dosanya ada tapi iman masih dalam hati, ada jalan ke sana, itulah musibahnya. Sebab itulah kata para ulama, ayat ini dimaknakan sebagai ujian kepada orang yang mati dalam keadaan dia tak sempat bertaubat, tak sempat dia beristighfar, tak sempat dia mohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu satu. Yang kedua, kata para ulama salafun salih dalam beberapa pandangan yang lain,
termasuk dibawakan Al-Imam Al-Baydawi dalam tafsir beliau, disebutkan Imam Asy-Syanqiti dalam beberapa tafsiran beliau juga, menyatakan bahawa musibah ini sebenarnya suatu ujian yang bukan kecil. Musibah yang Allah ini bukan ujian yang kecil, tetap ujian besar juga. Batu orang beriman di hari akhirat nanti akan tergantung amalnya, tergantung jalan ke syurga untuk diperkirakan, dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala dengan hisab yang agak berat. Bagaimana beratnya wallahu alam, tapi kata para ulama, bayangkan sehari-hari akhirat ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Sehari akhirat sama 1000 tahun dunia. Itu tentang soal masa. Soal masa saja pun dah berat. Sehari akhirat sama 1000 tahun dunia. Tuan-tuan boleh kira lah. Maknanya separuh hari akhirat sama 500 tahun dunia. .12 jam setengah akhirat sama dengan 250 tahun dunia. Kita hidup di atas bumi Allah dah masuk angka 60 pun ada, 70 pun ada, 40 pun ada. Kita dah menanggung beban macam-macam. Daripada pagi ke malam, malam ke pagi dengan beban macam-macam. Beban kepayahan, sakit demam, susah payah macam kita hadapi. Sekarang ini, bayangkan di hari akhirat, sehari saja seumpama 1000 tahun dunia. Tuan-tuan, boleh bayangkan tidak kepayahannya? Jadi bayang seorang manusia diuji oleh Allah dengan ujian dahsyat, diperkirakan di padang mahsyar, tak payah saya akhirat setengah minit ya. Berapa puluh tahun dunia dihisab tentang amalan kita. Katalah seminit akhirat saya tak kira berapa minit, berapa jam. Seminit akhirat saja berapa puluh jam dunia, beratus hari agaknya. Maka siapa yang boleh hadapi semua ini tuan-tuan? Patut disebutkan tadi, perkiraan hari akhirat bukan mudah kita hadapi. Sebab itulah Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam menangis panjang bila dibagi baca ayat yauma idzin tuhadditsu akhbaraha dalam ayat surah Zalzalah, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yauma idzin tuhadditsu akhbaraha bi anna rabbaka, sampailah ke ayat terakhir. Bila baca ayat sebut yauma idzin tuhadditsu akhbaraha, hari kiamat akan menceritakan balik semua urusan hidup kita, akan cerita kembali semua urusan kita dalam atas muka bumi ini, satu persatu, satu-satu. Nabi menangis sampai kata Aisyah radhiyallahu anha, aku merasakan Nabi tak berhenti menangis, tak akan berhenti menangis. Sebab apa? Nabi terkesima, tersentak dengan ayat tersebut, sampai Nabi kata, demi Allah, takkan ada kalangan umatku yang sanggup hadapi semua ini. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian. Sebab itulah makanya solang balik di awal saya mukadimah tadi, kematian bukan segala-galanya, tetapi selepas kematian ada segala-galanya. Kematian sekadar nyawa tercabut pada badan kita, berlepas roh daripada tubuh kita, tetapi ia segala selepas kematian. Sebab lepas kematian bermula alam perbicaraan. Alam mahkamah bermula selepas alam kematian kita. Dan seawal bicara mahkamah Allah di alam barzakh kita masing-masing. Belum pun alam mahsyar menghimpunkan kita depan Allah Azza wa Jalla. Bicara pertama di alam barzakh kita dengan malaikat Munkar dan Nakir.
Jadi bayangkanlah, semua itu yang sepatutnya tidak ada hati yang boleh mengatakan tenang, setenang-tenang, tidak. Sepatutnya hati kita akan berkata, ya Allah, menakutkan kami, menggerunkan, menyusahkan kami. Inilah tuan-tuan di antara apa yang disebutkan oleh Imam Al-Qurtubi dalam kitab beliau yang saya baca kejap tadi. Baik, kemudian dikata apa? Kematian adalah suatu musibah dan bencana yang besar. Para ulama kami berkata, dan perkara besar dari kematian adalah lalai dari ingati kematian dan berpaling enggan dari mengatinya, sedikit merenung tentangnya dan tidak beramal untuk persiapan menghadapinya. Kata Imam Al-Qurtubi, kematian dia akan jadi musibah dengan sebab-sebab tertentu. Antara sebab apa dia? Yang pertama, lalai dari ingatkan kematian. Maksudnya, semasa kita hidup, tak ada dari kematian dalam ingatan kita. Tak ada ingatan tentang mati dalam kotak pemikiran kita, ada. Kita lalai, ghaflah, lupa dan lalai. Satu Ali bin Abi Thalib pernah berkata bahawa manusia hanya tahu tentang mati bila dia telah mati. Dia hanya tahu tentang mati dia telah mati. Ya, aku dah mati. Dia tak akan lupa, dia tak akan ingat mati belum dia mati. Kata Ali bin Abi Thalib, manusia hanya tahu tentang mati bila telah mati. Sebab itulah setengah ulama berkata, seorang yang mati, dia akan merenungi tentang kematiannya dalam dua keadaan. Yang pertama, si mati bila mati, dia akan merenungi balik tentang dia punya kehidupan masa dia hidup dahulu. Berapa lama dia hidup? Sekian-sekian tahun. Dia renung balik. Yang kedua, dia akan renung kematian bila dia mati, tentang nikmat masa dia hidup dahulu. Apa dia tidak ada. Dia boleh nampak wajah anak isteri, wajah keluarga, wajah kehidupan semasa dia di atas bumi, nikmat rezeki macam-macam. Dia mulai ingat balik. Aku ada anak isteri, aku tinggalkan. Ada anak cucu, aku tinggalkan. Ada rumah kediaman, aku dah tinggalkan. Ada harta benda, aku tak. Dia ingat balik. Dia akan ingat balik pada masa itu. Tidak ada apa yang boleh memenangkan di alam barzakhnya. Ini dua keadaan, si mati bila mati. Ada riwayat hadis menyebut bahawa, itu riwayat hadis menyebut bahawa orang telah mati ni tuan-tuan, bila dia mati sahaja, antara perkara pertama yang diingat ialah tentang nikmat dia bersama keluarga dan harta benda dia. Itu perkara pertama dia akan ingat. Contohnya, saya ambil contoh, hadis menyebut macam tu. Yang pertama dia akan keluarga. Dia meninggal pukul katalah 10 pagi. Dia meninggal 10 pagi. Mungkin jam 8 pagi dia sempat makan dengan anak isteri. Dia sempat bersama cucu-cucunya, contoh di rumah kediamannya. Meninggal jam 10 pagi. Bila dia ke alam barzakhnya, dia mulai ingat balik apa terakhir dia lakukan. Dia mulai ingat tentang dia sempat dengan anak cucu makan bersama seawal pagi tadi. Sekarang aku di alam barzakh seorang-seorang. Ingatan pertama si mati tentang apa yang terakhir dia buat. Apalagi bentuk yang sifatnya kegembiraan, seronok. Keluarga, anak isteri, rekan taulan, nikmat makan, dia akan nampak. Tetapi semua itu tinggal sejarah semata-mata yang tak akan berulang pada hidupnya. Itu antara hadis Nabi sebut. Ia akan ingat balik apa yang terakhir dia akan buat. Dia buat. Contoh tadilah, meninggal jam 10 pagi, pukul 7-8 pagi sempat makan dengan anak isteri. Dia akan ingat balik apa yang dia buat, tetapi itu merupakan sekadar cerita yang tak akan kembali lagi dalam hidupnya. Subhanallahil azim. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, baik. Jadi kata Imam Al-Qurtubi, antara perkara yang besar bencana ialah bila lalai pada kematian
dan berpaling daripada kematian. Yang keduanya adalah dia tak yakin kematian adalah segala-galanya. Saya kira ini antara apa yang berlaku pada orang bukan Islam. Orang Islam dia tak sampai tahap tu. Orang Islam mungkin lupa, lalai, tapi dia faham kematian datang. Tapi mungkin bagi orang bukan Islam, dia tak percaya ada kematian hari pembalasan. Jadi hal ini disebut sebagai musibah yang paling besar. Dan kemudian musibah yang lain ialah tidak hendak beramal untuk persiapan hadapi kematian. Tak ada persiapan. Tak ada persiapan untuk mati dalam keadaan dia beriman pada Allah Azza wa Jalla. Kita dengar azan, kemudian kita sambung sekali lagi insya-Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد اللهم آمين. Setiap kali lepas azan berkumandang dan kita sedia dengar azan berkumandang, insya-Allah jangan lupa untuk membacakan doa lepas azan. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal-fadilah wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Berdasarkan hadis daripada Abu Daud, Nabi bersabda, siapa yang baca doa itu selepas azan, wajabat lahu syafa'ati yaumal qiyamati, Nabi akan beri syafaat kepadanya di hari akhirat nanti. Itu hadis. Wajabat lahu syafa'ati yaumal qiyamati, wajiblah dia dapat syafaat aku di pada masyarakat, aku akan tolongnya. Dirakamkan oleh Abu Daud dalam hadis, disebutkan Imam An-Nawawi dalam kitab Riyadhus Shalihin, disebutkan juga dalam kitab Al-Azkar Nawawi sendiri. Jadi ini satu rezeki kita lah tuan-tuan. Batulah dengar azan, jangan abaikan. Maghrib, Isya, Subuh, Asar, dengar, menanti azan, jawab azan. Itulah kelebihan kita sebagai umat Nabi SAW. Pahala cash, dapat by cash, bukan backdated. Allah akan beri by cash, tunai kepada kita insya-Allah. Baik, sikit lagi dalam masa 3 minit terakhir saya nak tamatkan cerita Imam Qurtubi bahawa antara musibah yang besar ialah bila mana kita lalai daripada ingatkan mati. Dia tuan-tuan satu rahsia besar yang dikupas, diulaskan oleh para ulama al-mutasawwifun, ulama al-mutasawwifin dalam bidang tasawuf. Dirakamkan Al-Imam As-Samarqandi, disebutkan juga Al-Imam Al-Qushairi, ini ulama tasawuf. Ingatkan mati ini boleh berlaku dalam beberapa keadaan supaya kita tak lalai. Yang pertama-tama pasti dengan cara mana? Zahri kubur, ziarah kubur. Batulah kubur tuan-tuan tempat lokasi kita yang paling utama sebenarnya. Bukan tunggu hanya orang mati nak pergi. Dah, walaupun tak ada kematian, singgah, datang, walaupun sekejap. Kalau bukan kubur mak ayah kita, kita hari ini ke kubur apa? Kubur mak ayah, kubur datuk nenek itu pergi. Tapi kerana tidak kubur nenek datuk nenek tak pergi. Tidak, sebenarnya ziarah mana-mana kubur itu satu perkara yang perlu. Sebab apa? Zuru al-qubur, kata Nabi, ziarah kubur kan ia ingatkan kamu tentang kematian. Tengok kubur saja, ucapkan salam, assalamualaikum ya ahlal qubur antumus sabiqun wa nahnu lahiqun. Hai ahli kubur semua, kamu dah pergi dahulu aku datang kemudian nanti. Jadikan kita lebih insaf. Jadi yang pertama kata Al-Imam Al-Qushairi, termasuk Al-Imam Samarqandi dalam kitab mereka tentang hal ingatkan mati tak lalai, pertama ziarah kubur. Tak boleh hari-hari pun tak apa, seminggu sekali contohnya. Yang keduanya ialah
kita sentiasa melihat dalam kacamata kita akan mati bila-bila masa. Kita hanya dengar orang mati sekian-sekian, tak pernah rasa kita akan mati seolah umur kita panjang. Tidak, kata Imam Al-Qushari, letaklah diri kamu akan mati. Maknanya kita merasa kita akan mati bila-bila masa. Ini payah. Saya tak rasa macam tu. Payah tuan-tuan. Tapi kata Imam Al-Qushayri termasuk As-Samarqandi, kita meletakkan kita akan mati. Baru kita insaf. Kita dengan kematian tak jauh, kurang pun sejengkal, kurang pun seinci. Bila-bila masa. Yang kedua, yang ketiga, dengan kita sentiasa membaca ayat-ayat tentang kematian. Tilawatul Quran, pilih ayat tentang kematian. Dengan kita baca ayat kematian, hati kita yang mati akan hidup, jiwa yang sakit akan sembuh, hati yang tak percaya akan dicahayakan. Memilih ayat kematian. Yang keempat, kata mereka, untuk ingatkan mati, kita sentiasa menziarahi ada kematian. Ada kematian pergi. Batulah ziarah kematian pun satu benda besar. Bukan setakat ziarah saja, kita solat kepada jenazah yang mati, dapat pahala besar. Seumpama sebukit Uhud yang besar pahalanya. Maka ini semua di antara benda-benda yang patut kita lakukan demi untuk jadikan kita dengan kematian tak jauh. Dan moga-moga Allah sentiasa berikan hati kita makin bercahaya, tidak kelam, hati yang hidup, tidak mati, hati yang berilmu, bukan jahil. Amin rabbal alamin. Itulah sekadar pertemuan pada malam ini. Kita akan sambung berbakinya pada bulan akan datang dengan izin Allah Azza wa Jalla. Moga-moga Allah sentiasa merestui amalan kita, meradai amalan kita, dan dalam hidup kita rahmatnya. Amin rabbal alamin. Aqul qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana. Ya Allah, ampunlah dosa-dosa kami, wali-walidina, dosa ibu ayah kami. Allahumma taqabbal minna, terimalah kami ya Allah. Innaka sami'ud du'a, kalau Tuhan kami yang mendengar doa-doa munajat kami. Allahumma ahyina bil iman, hidupkan kami dalam iman. Wa amitna bil iman, dan matikan kami dalam keimanan. Allahumma taqabbal minna, terimalah kami ya Allah. Rabbana zalamna anfusana, kami telah banyak zalimi di diri kami sendiri. Wa illam taghfir lana, jika engkau tidak mengampuni kami, wa tarhamna, merahmati kami, lanakunanna minal khasirin, kami akan termasuk dalam golongan yang rugi serugi-ruginya. Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah ya Tuhan kami, berilah kepada kami dunia yang bahagia, membahagiakan kami. Wa fil akhirati hasanah, akhirat yang bahagia, membahagiakan kami. Wa qina azaban nar, dan jauhkan kami dari bakaran api neraka yang bernyala-nyala. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, taqabbal ya karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.